Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah summa alhamdulillah biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala kita dah masuk kepada episod yang ke-16. Maksudnya kita dah 15 Ramadan lah. Alhamdulillah, insya-Allah mudah-mudahan Allah SWT terus izinkan kita untuk melalui bulan Ramadan ini dengan ibadah, dengan rasa tunduk dan patuh kepada Allah SWT, sehinggalah habis Ramadan, sehinggalah bertemu kepada Ramadan yang seterusnya, dan sehinggalah kita menutup mata kembali kepada Allah SWT. Okey, taib, hari ini kita nak bincang terus ringkas-ringkas dalam podcast Ramadan kita ini. InsyaAllah ini kita nak bincangkan berkenaan dengan bagaimana untuk ataupun saranan untuk kita supaya menjauhkan daripada sikap su'zon. Maknanya buruk sangka ni. Sebab kalau kita lihat kadang-kadang tu dalam bulan ni kita tengok orang masih lagi aktif di media sosial membuka aib-aib manusia. Itu seolah-olah satu perkara yang sangat menyedihkan. Ini peringatan untuk diri saya sendiri juga. Kita dah masuk 15 Ramadan, tapi tangan kita tu masih lagi seronok menceritakan aib-aib orang lain. Jadi sepatutnya Ramadan tu dia bulan latihan. Dia bulan latihan untuk apa? Untuk lahirkan seorang individu Muslim yang dia itu benar-benar bertakwa kepada Allah SWT. Sebagaimana firman dalam surah Al-Baqarah, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusyiyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, wajib atas kamu puasa sebagaimana diwajib atas orang-orang sebelum kamu. Natijahnya supaya apa? Tuhan kata supaya agar kamu bertakwa. Surah Al-Baqarah ayat 183. Jadi maksudnya dalam bulan Ramadan ni Muslim terutamanya dia diajar dalam tempoh latihan kita ni 30 hari ni, yang dah tinggal lagi 15 hari lebih kurang, untuk jaga tindakan dia demi memelihara pahala ibadah dia. Kalau dia gagal, maka dia kehilangan pahala, dan dia juga mungkin akan mengurangkan perasaan dia tu, jiwa dia tu untuk mendekati Allah SWT. Itu yang kita takut. Jadi perkara utama yang perlu kita perhatikan bila kita kata takwa, takwa ni bukan hubungan dengan Allah saja. Takwa ni maksudnya hubungan dengan secara makhluk, sesama makhluk juga. Kalau ibadah dia tu bagus, semuanya bagus, tetapi hubungan dia dengan manusia dia tak jaga, maka itu juga menyebabkan susah dia nak dapat takwa tu. Sebab menjaga hubungan dengan makhluk juga adalah perintah Allah SWT. Jadi takwa tu ikut segala perintah Allah, jauhi larangan dia. Jadi kalau kita lihat perbuatan buruk sangka sesama Muslim juga adalah antara penyakit hati, dan dia boleh kurangkan pahala ibadah puasa dalam bulan Ramadan. Buruk sangka ataupun dalam bahasa Arab dia su'zon. Kalau husnuzon tu sangka baik, su'zon sangka buruk. Dia sebenarnya penyakit hati dan dia boleh serang siapa sahaja. Tak kira dia ustaz ke tak ustaz ke, profesor ke, doktor ke, siapa pun. Orang biasa ke, miskin ke, kaya ke. Jadi dia tetap ada, boleh diserang penyakit tu. Bahkan kalau adanya buruk sangka ni, maka dia tentu saja dia ingin untuk mencari kesalahan seseorang sehinggalah terbuka kesalahan, aib dan kelemahan seseorang itu. Kita lihat kalau dalam media sosial sekarang berjemaah lah. Seorang buka aib, seorang lagi tolong tukar tambah lagi. Atas nama nasihat kononnya. Jadi dia lagi besar-besarkan. Orang lain buat silap, kita besar-besarkan. Sampai golongan profesional pun buat benda yang sama. Kita lupa kepada bahawa kita sekarang berada di bulan Ramadan. Kalau kita gagal bulan ni, bulan-bulan lain maksudnya lebih senang nak gagal lah. Macam tu.
Sebab bulan Ramadan ni diberkati, tiada syaitan dan sebagainya, syaitan diikat dan sebagainya. Jadi bulan lain lagi getih lah untuk kita nak ubah. Kalau kita masa lapar dahaga ni pun kita boleh mencari keburukan orang, apatah lagi di bulan-bulan biasa. Jadi hanya keimanan dan hanya ketakwaan yang kukuh saja mampu mengatasi rasa buruk sangka dan juga nak cari salah orang. Larangan buruk sangka ni kita boleh tengok dalam firman Allah SWT. Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katsiran minadh-dhanni inna ba'dadh-dhanni itsm wa la tajassatu. Wahai orang yang beriman, jauhi kebanyakan dari sangkaan. Sebab apa? Kerana sungguhnya sebahagian dari sangkaan itu adalah dosa. Dan jangan kamu mengintip atau mencari kesalahan dan keaiban orang lain. Orang yang masuk neraka ni apa ciri-ciri dia? Ataupun orang masuk neraka, satu dia ciri dia ganas, dia tak lembut hati. Tapi orang yang akan tengok kiamat nanti, antara Nabi kata dia ni orang yang melakukan zina seterang-terangan. Jadi kita ni dalam Islam, bila orang suruh dia punya kejahatan tu, kita tak cari. Mana mungkin kita cari, sebab apabila kita tak dapat nak uruskan maksiat di depan, macam mana, kenapa kita nak uruskan maksiat di belakang yang disuruh? Contoh zaman sekarang orang berlakon peluk isteri siapa, anak siapa, tak kira, atas nama kerja, tetapi tidak dicegah. Padahal tu kemungkaran depan mata. Cium pun kadang, cium isteri orang kan atas dahi. Kalau orang Islam, dia cium kat dahi lah, atas dahi atau atas kepala. Macam tu. Sejak bila maksiat secara terangan itu dibenarkan dalam Islam atas nama kerja? Bila yang kat belakang-belakang tu sibuk habis semua orang nak cari. Sedangkan sebenarnya yang belakang tu orang tak tahu. Tapi apabila masuk di dalam media sosial, orang tahulah. Sebab dah ditangkap, dicerita belakang orang lain, orang tak tahu jadi tahu. Tapi yang memang kat televisyen kita, anak-anak kita tengok, yang itu tidak dicegah. Jadi ini satu pemikiran yang sangat pelik. Kata ada something wrong lah dengan cara pemikiran kita. Sedangkan Allah ajar jangan cari, intip. Selesaikan yang nampak terang-terang depan nyata ni. Satu dalam ayat ni mengandungi perintah dia apa? Untuk jauhi kebanyakan buruk sangka. Sebab tindakan berperansangka ada yang merupakan perbuatan dosa. Dalam ayat ini juga terdapat larangan tajasus. Tajasus dia cari kesalahan atau keburukan, aib orang lain. Biasanya merupakan kesan daripada prasangka yang buruk. Selain daripada ayat Quran, ada juga dapat hadis daripada Rasulullah SAW yang melarang tegas sikap suka buruk sangka. Apa kata Nabi? Iyyakum waz-zanna fa inna az-zanna akzabul hadis. Wala tahassasu wala tajassasu wala tahassadu wala tadabaru wala tabaghadu wa kunu ibadallahi ikhwana. Hati-hatilah kamu dari tindakan berprasangka buruk, sebab prasangka buruk adalah sedusta-dusta ucapan. Jangan kamu saling cari keburukan orang lain, saling intip-mengintip, saling dengki-mendengki, saling membelangkangi dan saling membenci. Jadilah kamu hamba-hamba yang bersaudara. Riwayat Al-Bukhari Muslim. Jadi berdasar perbincangan, dalil-dalil yang nyatakan sebenarnya ada beberapa perkara yang kita perlu benar-benar memberi perhatian. Yang pertama, Ramadan tu sebenarnya adalah bulan untuk bina ketakwaan diri, serta didik jiwa untuk kasih, untuk sangka baik sesama kaum muslim. Yang kedua ialah kebanyakan sangka buruk serta mengintip cari aib orang lain ni sifat tercela. Kita duk Google dan sebagainya. Dia sebab ni saja. Dan dia mengundang dosa dan tak bagi kebaikan, bahkan menjadi keburukan daripada diri dia dan hubungan dia dengan orang lain, dan menyebab keburukan kepada orang lain juga. Dan ketiga, mencari aib dan kesalahan sesama mukmin adalah sejenis penyakit hati dan hanya mendatangkan mudarat dalam kesatuan ukhuwah umat Islam. Bahkan individu yang sentiasa fikir tentang orang lain adalah individu yang masalah dan sentiasa resah hatinya. Maka penting takwa itu sebagai ubat dia. Dia kena tinggalkan apa yang dia buat. Dia kena kembali kepada Allah SWT. Sebab apa? Lawan kepada prasangka buruk tu adalah husnuzan, sangka yang baik. Jadi sangka yang baik merupakan kunci mantap dan kekuatan ukhuwah Islamiah sesama mukmin.
Jadi kalau kita tengok zaman kita ni, zaman media sosial macam yang kita kata tadi, dia memang membuka kepada pergaduhan, keaiban, rasa malu kepada bukan saja orang yang melakukan aib yang dibuka tu, ahli keluarga dia sendiri. Jadi itu menyebabkan letak kesusahan, kepayahan. Sebab tu kita kalau dalam bulan Ramadan ni, kita boleh lebih kurang lah apa-apa rasa tidak puas hati tu. Janganlah dicerita di dalam media sosial dan cerita kepada orang lain. Sengaja hendak kita buruk-burukkan orang sebab semuanya ada nilai pahala dan dosa. Jadi rugi kalau kita habiskan masa ni untuk kita selidiki rumah tangga orang lain, untuk selidiki perkara-perkara yang tidak ada kena-mengena dengan kita. Uruskan apa yang di hadapan. Amar ma'ruf nahi munkar, apa yang kita benar-benar nampak. Macam drama-drama yang tidak kisah laki perempuan atas nama sukan, wanita atau lelaki pakai sehingga menjolok mata. Jadi itu perkara-perkara yang perlu diuruskan terlebih dahulu, daripada kita mencari keburukan-keburukan yang disorok. Yang kerosakan tu hanya antara dua insan saja, dua orang yang melakukan saja, tetapi yang merosakkan orang lain ini lebih besar dan dia dihalalkan atas nama kerja dan sebagainya, atas nama sukan dan sebagainya. Itu yang perlu kita perhatikan. Mudah-mudahan Allah rahmati kita semua. InsyaAllah kita jumpa lagi esok hari. InsyaAllah kita nak bincang sedikit berkenaan dengan uh, apa kita nak buat malam-malam 10 malam terakhir. Kalau belum sampai tapi dah hampir, jadi kita ready awal lah insyaAllah. Kita nak cerita sedikit apa Nabi punya petunjuk lah. Kita nak buat the best. Kalau kita tak mampu tak apa, tapi penting kita tahu dulu. Mudah-mudahan kita pasang niat, kita sampaikan oleh yang boleh buat. Ataupun kita satu hari nanti kita boleh buat insyaAllah. Tak dapat kita buat banyak, kita dapat sedikit insyaAllah. Itu saja insyaAllah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak.